Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam satu Malaysia. Brunei, Singapura dan Indonesia. Okay, hari ini saya nak buat satu video tentang SNR, Support and Resistance, iaitu Day 2 webinar kelas kita. Day 2 webinar MCO 2.0 Basic Support and Resistance. So, apa yang kita akan belajar lah? Kita akan belajar Support and Resistance, apa itu SNR, apa itu Major SNR, apa itu Minor SNR, cara marking SNR, line chart versus SNR, SSR key level, SNR yang kukuh campur SND, dan juga SOP Standard Operating Procedure untuk SNR. So, and then soalan-soalan lazim. So the first thing, apa itu SNR, Support and Resistance. Let's suppose katakanlah kita ada satu price, dia bergerak ke bawah, dia turun bawah, and suddenly tiba-tiba tiba dia naik atas. Dia tiba-tiba. So contohnya dia naik atas, boom. So dekat bawah ni, yang support kat bawah ni, kita panggil dia support. Okay, kita panggil dia support. And sama juga, tiba-tiba let's suppose price naik atas, naik, tiba-tiba dia turun bawah. So dekat atas, puncak kat atas ni kita panggil dia resistance. Ini kita panggil dia support. So kalau kita buka chart, let's suppose saya buka chart Euro USD daily. Saya padam dulu semua ni, saya pakai template SND Masterclass daily. So macam ni, kalau ataupun saya pakai weekly lah, senang. So this is your resistance. Ini adalah resistance. Okey, yang bawah ni adalah support. Okey, ini adalah support. Yang atas ni resistance. Ini dipanggil resistance major. Major maksudnya, kalau saya lukis major resistance, sebab apa dipanggil major? Sebab ianya time frame besar. Major time frame besar. Time frame besar ni weekly. Major time frame besar ataupun kalau minor tu dia kecil, time frame kecil. Ini saya major resistance ataupun resistance lah, saya tandakan sebagai resistance. This is resistance, this is resistance, and this is also a resistance. Sebab price naik atas, tiba-tiba turun. Dekat sini dia naik atas, tiba-tiba turun. Dekat sini naik atas, tiba-tiba turun. So cara nak marking ialah you ambil horizontal line, marking dekat shadow. Cara marking ialah dekat shadow, bukan dekat body. Untuk support resistance kita kena marking dekat shadow. Kalau support pula macam kat bawah ni, ambil yang bawah-bawah sekali, dia turun bawah, paling bawah, turun bawah, suddenly boom dia naik atas. So yang dekat bawah ni adalah kita punya major support. Saya tulis S je lah, S sebagai support. So this is all major. Kenapa kita panggil major? Sebab ini adalah time frame besar, weekly. Dalam major support ada lagi minor support, ada lagi minor resistance. Macam mana nak tengok? Kita tukar kepada time frame lebih kecil, daily ataupun daripada H4. Kalau you tengok dekat sini H4, dekat sini ada resistance lagi. Sini resistance. Okay. Sini resistance, sini resistance. Alright. So ini adalah minor resistance sebab dia berada di time frame yang kecil berbanding time frame besar. Sebelum ni kita pakai weekly. Weekly dia major resistance sebab dia time frame besar. Pergerakan yang orang cakap besar, pergerakan yang beratus-ratus pip, beratus-ratus pip. Sampai sini pun sampai 1900 pip. So this is a very big movement. So dia panggil major. So kalau H4 ni kita panggil minor resistance. Dia tetap resistance juga, dan yang bawah-bawah ni dia tetap juga support, tapi dia adalah minor. Untuk minor kita tak nak pakai horizontal line, kita pakai line ini saja. Cukup untuk kita tahu bahawa ini adalah resistance, dan bawah ni adalah support, ini adalah support, dan yang bawah ini adalah support. Okay, so ini adalah support. So this is all minor support dan juga minor resistance sebab this is dalam keadaan H4. Okay, kalau you tukar time frame kecil lagi, let's suppose M30, M15, ada lagi support and resistance yang minor lagi. Ada resistance, ada support, sini pun ada support, dekat sini ada support, di sini ada support, sini ada support, sini ada resistance. So this is all minor. Untuk minor kita tak perlu tanda semua sekali lah. Yang penting kita tanda major resistance dulu di time frame besar sebab kita nak marking tempat-tempat yang penting. Yang benda ni resistance ni you jangan delete untuk major sebab nanti kita akan guna. Ni major resistance, sini pun major resistance. So ni jangan delete sebab kita akan in future nanti kita nak gunakan benda lah ni dekat mana price akan mantuk-mantuk. Okay. So major resistance dengan minor resistance, harap you faham. Major and minor lebih kecil berbanding major. Major ni time frame besar-besar. Okay, cara marking SNR macam biasa kita gunakan dia punya shadow, bukan body. Untuk SNR kita tanda shadow. Contohnya macam dekat ni kita tanda shadow sini. Kita tanda shadow sini, dekat shadow sini.
Kat puncak sini kita tanda dekat dia punya shadow, bukan dekat body. Alright. So line chart versus SNR. Okay, apa itu line chart versus? So maybe katakanlah you tak tahu ataupun you confused mana satu you nak buat major support, major resistance. So apa you buat ialah just tukar saja candlestick kita ni kepada line chart. Dia akan tukar kepada bentuk line chart, tapi oleh kerana ada saya guna indicator candlestick, so saya padam dulu indicator list ni. Indicator list saya padam. Saya buang yang ni. So dia jadi line chart. Line chart macam ni. Dia pakai line saja. Okay, so apa you buat ialah just marking saja kat sini, atas. Ni kalau untuk kita cari major resistance, cari mana major resistance dekat sini. And then apa you buat dekat line chart ni, you tak nampak dia punya tak jelas. Maksudnya just untuk marking saja, you boleh betulkan lagi bila you tukar dekat candlestick. Bila candlestick you betulkan atas ni, yang sini dekat sini, yang sini tadi dekat mana? Dekat sini kot. Yang ni dekat sini. So yang ni dekat sini. So dah dapat marking major SNR. Ini tempat-tempat penting yang price akan mantul-mantul ni. So jangan padam, jangan, sebab nanti in future you akan pakai lagi. Kita nak tengok pergerakan market besar daripada mana ke mana. Alright. Next kita akan belajar tentang SSR key level, atau apa itu key level ataupun SSR. Okay, kalau saya tulis kat sini, let's suppose euro dekat euro USD. Apa itu SSR? SSR adalah significant support and resistance. Ia juga dipanggil sebagai key level. Key level. Tempat-tempat very important yang sangat penting. Apa yang menyebabkan dia menjadi key level ataupun menjadi SSR? Ciri-ciri dia. Apakah ciri-ciri key level? Apakah ciri-ciri SSR? Biasanya SSR ataupun key level terbagi kepada dua. Yang pertama ia mempunyai shadow yang sangat panjang, iaitu support ataupun resistance yang mempunyai shadow yang sangat panjang. Dia satu je kat situ. Maksudnya shadow dia very long, and then pergerakan yang sangat besar. Lepas tu nombor dua, dia mempunyai dua atau lebih. Maksudnya dua atau lebih, dua atau tiga ataupun empat SNR, support atau resistance yang sama baris. This is penting sebab selalu kita akan gunakan nanti dalam analisa kita, di mana kita akan cari support atau resistance yang sama baris. Dia mempunyai dua atau lebih SNR yang sama baris. Okay, atau satu lagi ialah shadow yang sangat panjang. So ini adalah SSR, significant support and resistance. So macam case ni euro USD weekly, this is your SSR. You nampak dekat sini ada resistance, saya tandakan dengan anak panah sini. Anak panah ke bawah resistance, sini pun ada resistance. So dah jadi kawasan SSR ataupun key level. So this is your SSR. Okay, and then kalau you tengok dekat crude oil weekly, sini pun sama juga. Okay, saya padam dulu ni semua. Template saya pakai SND. Kita pakai time frame besar. Di sini kita ada SSR, di mana terdapat dua ataupun lebih support yang sama baris. This is SSR, support. Di sini pun ada support. Kalau you tengok kat sini ada banyak support. So mana satu kita nak marking kita punya level SSR. So the first thing, cari yang sama baris. Sama baris dekat sini sama baris, dua biji shadow yang sama baris, lebih kurang sama baris. Dan yang kat tengah-tengah ni, dekat tengah-tengah yang sini ni dia ada support yang achieve sama baris. So you modify benda lah ni kat sini, letak atas. So kita delete yang ni delete yang ni. So you punya horizontal line you letak dekat sini. Exactly. So this is your SSR, significant level ataupun key level, SSR ataupun key level. So this is key level. Sebab lepas ni kita akan entry, betul-betul kita akan tempat entry menggunakan SNR ni, kita kena cari SSR ataupun kita cari tempat key level, tempat-tempat decision point. So macam mana kita nak entry, nanti kita kena gabungkan SND, gabungkan SND, and then ada dia punya SOP. Video seterusnya lah, ni pun dah 10 minit. So that's it, basic tentang SNR, very basic, simple. Support and then resistance. Lepas tu apa itu major, apa itu minor SNR, cara marking SNR, line chart versus SNR, key level key level. So next video saya akan ajar macam mana nak cari entry, di mana kita akan gabungkan SNR campur dengan supply and
demand gitu. Kembali video seterusnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.